Order lagu Sinar. Hello? Eh, Sinar eh! Eh, saya dapat tembus talian lah! Eh, saya kat London ni tau! Eh, saya nak order lagu boleh tau? Saya rindu sangat kat Malaysia! Korang kan selalu pasang lagu best-best! Ah, saya nak order lagu! Boleh? Order lagu Sinar. Sepanjang minggu ini, hantarkan dua lagu yang nak dengar di Sinar dan nyatakan kenapa anda pilih lagu tersebut di WhatsApp Sinar Digi 016-326-0000. Tapi kena nantikan isyarat daripada kami dulu. Jika order anda terpilih, lagu pilihan anda akan ke udara di Sinar dan t-shirt eksklusif Sinar pun akan jadi milik anda. Anda order, anda dapat. Untuk terma dan syarat, layari sinar.my, menyinari hidupmu.